semasa saya di alam remaja saya kosong tahu saya tak tahu buat apa saya hidup dekat dunia ni ya yeah? ramai yang katakan kita hidup dekat dunia ni sebab kita percaya kita akan pergi ke syurga kalau kita berbuat baik ha ah. tetapi apa yang dimaksudkan berbuat baik itu adakah nak seperti robin hood ya yeah? rompak yang kaya bagi kepada yang miskin adakah itu yang baik dan betul. Saya terfikir di dalam hidupan saya itu. Ya. Dan antaranya saya salah fahamnya tentang Islam ini sehingga takut dan juga takut apabila memeluk Islamnya selepas melafazkan syahadah saya takut satu perkara iaitu sunat. Ha. Hari ini syahadah esok sunat. Itu yang saya terfikir di dalam minda. Yang keduanya adalah saya tak mampu nak solat lima waktu dalam sehari. Itu sebelum Islam tau. Sebab kerana tak tahu. Lepas tu saya rasa saya tak mampu juga nak berpuasa. ya Direct 30 hari di bulan Ramadan. Ha. Basic punya hukum hakam dah tahu dah. Tetapi untuk melaksanakan di dalam uh, satu iman itu saya tertanya-tanya juga. Jadi ustaz tu kata, uh, Allahai John, kesiannya awak uh, tak pernah ke orang beritahu uh, John sebenarnya Islam tu apa? Ya, lepas tu saya jawablah. Uh, ustaz, sefaham saya ke okay, Islam tu macam agama je yang mengikut-ikut. Dia kata salah tu John, awak dah salah faham. Ya. Yeah? Jadi daripada situ dia memberitahu saya Islam yang sebenarnya kalau kita nak faham kita faham daripada perkataan Islam itu sendiri yang dieja dengan sin lam min. Ha. Ya. Yeah? Dan sin lam min itu membawa kata pangkal kepada Islamnya itu adalah salama. Terus saya tanya, apa tu salama ustaz? Saya tak faham bahasa Arab ni. Ha, dia pun katakan, salama itu adalah menyerah diri secara sukarela tanpa paksaan. Ya, oh macam tu. Lepas tu dia beritahu saya, kata pangkal yang keduanya adalah salimin juga iaitu salima. Ya, salima itu yang membawa maksud suci, original, authentic. Lepas tu dia beritahu saya sin lamin yang terakhirnya adalah salam. Jadi Islam itu membawa maksud menyerah diri ya tanpa paksaan kepada yang betul, yang suci demi mendapat aman dunia dan akhirat. Itulah Islam sebenarnya. Jadi saya oh macam tu. Bagaimana dengan muslim? Sesiapa yang Menyerah diri secara kafar. Secara menyeluruh. Itulah Muslim. Jadi saya kata, oh patutlah sebasa saya selalu ya uh, berjumpa dengan sahabat-sahabat saya. Dia mengatakan Nabi Adam itu Muslim. Nabi Ibrahim itu Muslim. Nabi David itu Muslim. Nabi ya pada masa itu belum Islam dipanggil Yesus Kristus. Itu juga muslim iaitu nabi Isa alaihi salam di dalam Islam ini. Maka saya cakap now dia connect semua itu. Ha rupanya Islam itu bukan sekadar agama. Dia beritaukan pada saya Islam itu adalah cara kehidupan. Saya pun tanya, "Wah macam itu. Kalau kalau macam tu orang islam beribadah dan menyerah diri kepada siapa ya sebab saya terbawa-bawa kan daripada ajaran dan iman saya yang dulu yang mengatakan tuhan mencipta manusia merupa dia jadi saya tanya balik ustaz itu ustaz itu pun kata pula kita letak dulu ya mana-mana agama dan dia tanya saya awak pernah kenal tak ciri-ciri pencipta tu macam mana? Ciri-ciri pencipta. Saya cakap, saya tak pernah lagi dengar ciri-cirinya yang saya tahu. Dia maha berkuasa, maha mendengar, maha melihat. Ya, Tapi dia katakan, sebenarnya macam ni lah John. Saya buat satu perbandingan dengan awak. Ya, awak Tengok awak uh, dengan kriteria ini, di manakah mereka terjatuh di dalam kategori mana. Maka dia bagi dua tangan macam ni. Dia tanya saya, ini pencipta, ini ciptaan Nombor satu dia tanya saya, kekal Yang mana satu kekal? Saya pun fikir, ciptaan macam semua tak kekal kan Kalau telefon dicipta, mestinya rosak oh, Kalau manusia uh, dilahirkan, pasti mati Ha, jadi saya pun katakan hmm, semua tu apabila difikir-fikir ini semua jatuh di dalam kategori pencipta. Dia kata, ah bagus, bagus tahu pun. Ha, lepas tu nombor dua awal dan akhir. Ya, yeah. di manakah ya yeah, uh, permulaan dan pengakhiran tu dijatuh di dalam kategori mana? Saya kata, oh tadi dah fikir dah yang semuanya tak kekal pasti ada awal pasti ada akhir maka di dalam ciptaan. Ha yang ketiga ruang jisim dan waktu. Ya, adakah pencipta diikat dengan ruang jisim dan waktu ataupun ciptaan? Saya pun tanya, terikat tu macam mana? Okay, maksudnya kalau dikatakan masa ya, bolehkah kita umur 30 tahun kita reverse balik ke umur 18 tahun. Saya kata, tak, tak boleh. Manusia tak mampu nak buat macam tu. Belum ada teknologi lagi. Ha, ah, maksudnya awak terikat kepada masa. Jisim pula macam mana? Jisim itu apabila kita picit dekat kita punya kulit, kita rasa. itulah jisim. John dia cakap. Ha, ah, dia kata, ah, ya, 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 betul. Terikat dengan jisim lah itulah terikat dengan jisim maksudnya yang seterusnya adalah ruang ya boleh ke kita dalam dalam dekat sini kita duduk lepas tu tiba-tiba kita nak membesar oh sampai mem memenuhi ruang ni sampai penuh besar sampai satu kota baru saya kata tak boleh maka anda terikat kepada ruang juga jadi mana satu saya kata oh ini terjatuh dalam kategori cipta ciptaan. Ya. Selepas itu kategori yang a uh, kriteria yang seterusnya kerbengantungan. Ha, kerbengantungan maksudnya perlukah kita makan, perlukah kita uh, membuang, ya? Saya kata, oh, itu juga ciptaan tu. Ya betul. Bagus sekali. Ha, lepas tu dia beritahu saya last sekali rehat dan tidur. Rehat dan tidur saya tanya pencipta kalau dekat uh, saya punya agama dia menciptakan bumi, langit dan lepas tu dia rehat kepada hari yang ketujuh. Tetapi dia tanya saya balik, tak awak jangan bandingkan dengan agama dulu. Awak mengikut awak punya fitrah. Saya pun terfikir duduk congok. Fitrah tu gapa tak apalah nanti saya tanya kemudian saya cakap. Jadi dia tanya saya balik, rehat dan tidur. Selama ni awak pernah tengok tak apa-apa ciptaan dekat dunia ni, ya, Uh, macam handphone, dia kena ada current. Macam manusia, dia kena tidur, dia kena rehat. Uh, ha, betul? Jadi saya pun ber... hmm, betul. Maka itu semua adalah ciptaan. Lepas tu baru dia tanya balik. John, mengikut fitrah kamu, awak nak pilih mana satu? Nak sembah mana satu? Lepas tu saya cakap, fitrah tu apa ustaz? Dari tanya sebenarnya saya nak tanya. Dia katakan, Fitrah itu adalah apabila anda membuat baik, anda rasa baik. Apabila anda membuat jahat, anda akan rasa jahat. Ya, dia cakap begitu di dalam konteks sebab saya masih belum Islam ya. Dan daripada situlah saya katakan, oh, kalau mengikut fitrah saya, semestinya saya akan sembah yang ni, pencipta oleh kerana dialah yang kekal Tidak terikat kepada ruang Jisim, waktu Tidak berkebergantungan Tidak juga rehat dan tidur Dan juga Tiada permulaan dan perakhiran Itulah pencipta yang saya nak sembah ha. Lepas tu, tahu tak? Itulah sifat Tuhan Islam iaitu Allah Lepas tu saya Wow, dan Muiz, uh, sorry dia panggil saya John sebab masih belum peluk Islam masa tu. John, tahu tak sedar dalam tak sedar awak telah menolak ilah yang lain. Saya, oh iya ke? itu fitrah semula jadi awak. Sebab setiap manusia yang lahir di dalam dunia ini dilahir dalam keadaan fitrah Islam. Ha. Dan daripada situ saya terkejut apabila dia meng, telah ya yeah, uh, explain apa itu Islam, apa itu Muslim ya yeah? dan juga pencipta kita tu ciri-ciri macam mana. Lepas itu saya tanya balik, dari mana awak tahu ah? Eh? Dari mana awak tahu semua ni? Lepas tu dia katakan, ah, ada satu buku ya, yeah. buku ni sangat special. Ah, dalam dunia ni ada satu buku ni saja. Dia bukan macam Bible. Ha, ada banyak versi tak. Buku ni dia cuma ada satu saja. Saya tanya dia. Buku tu buku apa? Al-Quran lah. Muiz. Uh, aku Allah John. Dia kata. Oh Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan ke ditulis oleh manusia. Ya, sebab saya masih belum Islam. Saya tak tahu lagi balu tu. Jadi saya tanya. Dia kata tidak. Buku ini ya banyaknya terbukti ya zaman yang ada pada hari ini yang baru ditemui pada hari ini saintis yang baru tahu pada hari ini ya telah dibuktikan di dalam al-Quran 1400 yang lalu uh, sebab kesuntukan masa saya tak dapat nak nak lah apa yang dia telah buktikan kepada saya antaranya adalah Uh, apa tu laut belahan belahan dua lepas tu gunung itu sebagai pasak bumi dan juga uh, saintis dia yeah, menemui ubat apa tu uh, bios ya yeah. tapi dalam alquran telah dikatakan bios itu sebenarnya daripada uh, nyamuk yang telah menyengat uh, bukan nyamuk gigit okey dan daripada situ saya pun selepas dia bukti itu semua saya katakan Bagaimana Quran ini diberi oleh pencipta itu? Maka dia katakan melalui malaikat yang bernama Jibril kepada satu orang yang bernama Nabi Muhammad sallallahu wasallam. Lepas tu saya kata Nabi Muhammad ni mesti sangat cerdik kan? Dia ahli saintis, ahli geografi, ya? Dia kata, tidak Muiz, tapi di sebaliknya. Ya, Nabi Muhammad tidak tahu menulis dan juga tidak tahu membaca. Tetapi Al-Quran itu diturun dengan sempurna dan menjadi panduan hidup seluruh umat manusia ini. Pada masa itu saya mendengar kebenaran itu. Ya, setelah saya mengetahui kebenaran itu, saya naik bulu roma tau. Saya buat bulu roma, saya kata, wuih, Allah, selama ni banyaknya saya salah faham tentang Islam ini, ya. Saya telah salah faham tentang Islam ini terlalu banyak sangat. Selepas itu apa lagi dia kata tahu? Dia tanya saya, John, awak percaya tak? Awak dilahirkan sebagai lelaki dan kalau perempuan tu dilahirkan sebagai perempuan itu telah ditentukan. Saya kata, oh saya percaya benda, uh, ini. Ini memang uh, dalam apa tu agama yang saya beriman tu ada aja. Tapi so awak percaya tak satu lagi bahawa pertemuan saya dengan awak hari ini diatur oleh pencipta, dinamakan fate, takdir. Saya kata, oh saya juga percaya. Tapi so soalan terakhir dia tanya kepada saya adalah percaya tak selepas kematian adanya kehidupan? Saya kata saya percaya itulah namanya akhirat. Lepas tu saya cakap saya percaya yang tadi apa yang awak telah buktikan kepada saya. Lepas tu dia cakap masyaallah John awak ni Muslim. Ui mana sebab bila dia cakap Muslim tu saya terfikir terus ah matilah kali ni aku kena sunat ni. Ya Allah takutnya sakit. Ya <laughs> dia cakap tak John. Awak telah percaya apa orang Muslim yang beriman tentang perkara ghaib ini, ya? Itulah dinamakan rukun iman di dalam Islam. Saya macam terharu pun ada pada masa tu, tetapi saya katakan, Ustaz um, macam ni lah. Uh, saya sebenarnya uh, tak bersedia lagi nak terima Islam ni Oleh kerana saya takut sedemikian-demikian-demikian se lah. Apa yang saya fikir dalam hati tadi <laughs> Dia katakan uh, Kesiannya lah awak John Awak pernah tak nampak uh, Orang melahirkan bayi Lepas dia lahir tu Dia terus boleh berjalan berlari Saya <laughs> cakap ya <"Yang>, tak pernah <laughs> Kalau nak memeluk Islam Ya, ada fasa-nya dipanggilkan fasa pembelajaran, fasa berjinak-jinak dalam agama. Ya, dipanggilkan muallaf. Ha. Lepas itu baru saya faham. Rupanya memeluk Islam ini, ya, dia tidaknya serumit yang kita fikirkan. Seperti saya, ya, masa belum Islam. Oleh kerana saya mendapat berjumpa dengan seorang ustaz ini pun disebabkan pada zaman remaja saya dan zaman pekerjaan saya saya selalu fikirkan kekosongan ya saya tak ada matlamat dalam hidup buat dosa hari Ahad pergi ke gereja ya cakap dengan saya punya paderi lepas tu buat confession Selepas itu bayar uh, bayar duit denda. Esok buat lagi. Ha. Oleh kerana keimanan itu saya tidak ada di dalam uh, zaman pekerjaan saya dan Islam itulah yang datang dengan saya buat prostrate ya yeah? dalam dalam katolik kita panggil prostration iaitu sujud ya yeah? seperti diajar di dalam bible sujud dan saya kata saya doakan kepada uh, Tuhan pada masa itu saya kata Ya Tuhan jika kamu adalah Tuhan yang Maha Mendengar maka tunjukkanlah saya jalan yang sebenar dan hadirlah Ustaz ini ya tapi masa itu dah beri kebenaran tak berani lagi nak terima ya. ...dan pada masa itulah saya bawa perkara ini... ...berbincang dengan ibu saya, mak saya... Ya, ...yang um, kahwin dengan ayah baru, berhijrah ke Taiping. Dan uh, mak saya kata, apa tahu? John, awak tahu tak sebenarnya... ...hanya orang yang terpilih saja yang boleh memeluk Islam. Saya cakap, Ma, macam mana awak tahu? Awak pun bukan Islam. Dia kata sebab dia membesar di Pulau Melaka Kedai Lalat ya dia sering kali mendengar ceramah arwah Tok Guru Nik Aziz masya-Allah ya dakwah arwah Tok Guru Nik Aziz itu sampai di seluruh kampung Kedai Lalat tidak ada Islamofobia di Kedai Lalat ya jadi apabila saya memeluk Islam ini saya nak memeluk Islam mak saya pesan kepada saya dua perkara Ya, yeah. yang pertama apabila anda memeluk Islam, ya, yeah, jadilah Islam yang mukmin. Saya pun kata, mukmin tu apa mak? Nanti awak dah peluk Islam, awak tanya ustaz lawak. Lah, <laughs> ya. Yeah. Nombor dua masuk Islam kena ikhlas. Bukannya nak duit, bukannya nak kahwin dengan perempuan Melayu Islam. Tapi isteri saya pun mualaf, bukan Melayu, Cina. <laughs> Dan saya pun beritahu mak saya, tak ma, sebenarnya saya mencari matlamat dalam kehidupan. Jika Islam itu adalah cara gaya hidup dan agama yang sebenar dan betul, maka saya akan terima. Ya, lepas itu dapatlah banyak-banyak penunjuk-penunjuknya. Ya, datang ustaz ni, datang ustaz ni. Saya merasakan rupanya orang muslim ini ya, bukannya pengganas seperti yang saya fikirkan oleh kerana mereka mengikut sunnah Rasulullah SAW iaitu sentiasa berhikmah sentiasanya lembut sentiasanya mengajak dan daripada situ saya terdetik hati saya untuk ya melafazkan syahadah saya pada tahun 2020 Disember ya alhamdulillah pada hari ini adalah tahun kelima saya memeluk Islam ya dan setiap orang yang memilih, memilih Islam ini ya setiap mualaf yang memilih Islam ini dia akan diuji akan diuji dengan seberat-beratnya ya di macam saya ujian saya adalah di fitnah di kianat tetapi saya melihat ujian ini sebagai menguatkan saya sehingganya saya belajar ilmu Islam ilmu Allah ini ya daripada uh, pada masa tu Taiping Perak saya belajar habis asas uh, asas akidah Islam dan saya terus masuk di University Malaya mengambil diploma usuluddin dan saya ya setiap dua minggu akan pergi ke KL ulang alik ya Kota Baru KL KL Kota Baru demi ilmu Allah ini oleh kerana saya dah ketagih sangat ingin mengetahui caranya bagaimana nak ya, masuk ke syurga Allah ini iaitu Jannah Al-Fidaus. Dan disebabkan itulah saya juga mempunyai kesedaran bahawa ramai lagi seperti saya yang masih belum mendapat mesej Islam ini. Maka apa yang saya buat? Tablik, dakwah, menyampaikan. ya, Menyampaikan sahaja oleh kerana Tugas kita adalah menyampaikan sahaja. Dulu bila saya dakwah agak agresif. Ya, agak agresif. Sampainya Allah menguji saya dengan mak saya, ya. Dia mak saya mengadanya sakit jantung dan masuk dalam emergency room. Ya. Pada masa itu saya pun call. Saya punya kawan di Taiping Perak itu uh, si fulan si fulan tolong pergi ke kecemasan sana jumpa mak saya dan syahadahkan dia kawan saya tu ingat mak saya dah sedia nak menerima Islam oleh kerana takutnya tak sempat lepas tu dia call saya balik eh muiz mak awak menolak saya cakap Eh, kita semua ni dah jalan dah kursus dakwah, dah dah belajar dengan, dengan Datuk Zakir Naik tu, uh, apa tu, Dr. Zakir Naik Dah belajar dengan pendakwa-pendakwa takkan nak syahadah seorang awak tak mampu. Masuk apa dia katakan? Muiz, ingat jangan lawan perintah Allah. Ya, la ikra hafid din Jangan lawan perintah Allah itu. Awak pendakwa yang sangat bagus, sangat baik. Tetapi tugas awak menyampaikan sahaja. Lepas saya dengar apa saya buat, saya solat dua rakaat. Saya minta dengan Allah, Ya Allah, Ya Tuhan ku, aku telah membawa ramai orang kepada agamamu tetapi aku tak mampu nak membawa ibuku sendiri. Sebab itu setiap kali ceramah adanya budak-budak di sini, ya, saya katakan Betapa untungnya kamu ada ayah dengan mak yang dilahir di dalam Islam oleh kerana di jannah nanti anda boleh berjumpa dengan mak dan ayah kamu. Saya macam mana? Mak saya selagi tak lafaz syahadah. Saya tak dapat jumpa. Daripada itulah saya sentiasa ikhlaskan diri berdakwah kerana Allah Ta'ala oleh kerana kita tidak mampu memberi hidayah kerana memberi hidayah itu adalah Allah. Dan setiap kali orang tanya awak dah syahadah berapa orang? Saya kata, tak, saya tak syahadahkan orang. Saya cuma menyampaikan yang syahadah itu Allah. Allah. Dan daripada situlah ya, oleh kerana masa dah kesuntukan, ya saya akhiri ya perkongsian saya pada hari ini nah, insyaallah nanti kalau sesiapa ingin bertahu bolehlah pergi ke center uh, di sebelah sini Aidat uh, center Madkana ya dan daripada situlah ada pelbagai aktiviti-aktiviti dan boleh juga berjumpa dengan mualaf yang lain ya insyaallah jadi saya akhiri uh, sesi perkongsian saya pada hari ini dengan tasbih kifarah dan juga surah al-as Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih saya serahkan majlis ini kepada uh, Tok Imam kembali. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi.